Okay, so Assalamualaikum dan salam sejahtera students. So we're gonna look pula tentang reactivity of metals, okay, ataupun kereaktifan logam. So benda ni adalah untuk chapter baru, okay. So benda ni untuk chapter baru, jadi kita belajar on the surface mula-mula. Kita akan belajar introduction of metals, of minerals and also logam. Okay, jadi benda-benda ni, okey, logam ataupun minerals ni dia kena terbentuk daripada kita punya kerak bumi, okey, in our punya earth crust. Okay, so when you look at here, ni lah bahagian ni adalah kita punya kerak bumi. Itu adalah kita punya kerak bumi. So jadi bila kamu tengok sini, kerak bumi ni dia terbentuk daripada pelbagai jenis batuan yang berbeza. Maksudnya kita punya kerak bumi ni dia ada banyak batu-batu. Okay, so ada banyak batu-batu or in our earth crust, okay, we have the various types of rocks, okay, batu and also mineral. So inilah untuk chapter 4. Okay, kita belajar apakah jenis-jenis batu, apakah jenis-jenis mineral yang kita boleh jumpa di kerak bumi. So what are the minerals that we can find in our earth crust. Okay, so sini kita punya earth crust, kamu kena ingat, okay, di outermost layer, di permukaan paling luar kita punya bahagian bumi. Okay, so dia dibuat daripada banyak-banyak jenis batu. So apa yang mineral kita boleh jumpa dalam kerak bumi? Kita ada ni, magnesium, kalium, natrium. Okay, so untuk chapter 4 ni, okay, dia a bit tricky, okay, dia a bit susah sikit sebab banyak nama yang kamu kena hafal, okay, dan juga reaction, okay, reaksi, jadi kamu kena hafal lah, kalau ni campur ni, apa yang terjadi, ni campur ni, apa yang terjadi, jadi so you have to concentrate more sebab biasa lalu masuk dalam subjective question, dia kan minta kamu reaction, okay, kalau ni campur ni, apa yang dapat, ni campur ni, apa yang dapat, okay, so dalam mineral dalam kerak bumi ni kita ada a few. We have a few, magnesium, kalium, natrium, calcium, ferrum dan juga aluminium. Okay, so benda-benda ni kalau kamu masih ingat nama-nama ni, kamu akan jumpa dengan dekat periodic table. Okay, kalau masih ingat kamu punya periodic table ataupun jadual berkala, okay, so dalam tu ada magnesium, Mg, okay, kalium, Na, okay, ferrum, okay, Fe, ferrum, aluminium, Al. Jadi kalau kamu masih ingat lagi, semua tu kamu boleh jumpa dalam actually dalam kamu punya jadual berkala ataupun punya periodic table. Okay, so these are the minerals yang kamu boleh jumpa inside our punya kerak bumi. So contoh minerals ni, okay, why we study minerals ni? Sebab dia adalah natural. Okay, so minerals ni kamu boleh jumpa dekat kerak bumi. You can find them in the outermost layer of our earth crust, right? So benda ni adalah natural. Dia bukannya macam orang tiba-tiba mau buat mineral. Tidak. Dia memang semula jadi, dia ada sudah. Okay, and most of the minerals are in solid form. Okay, dia orang keras. So contohnya macam ni, diamond, okay, and inorganic. Okay, lagi inorganic sebab dalam tu ada kimia actually. Okay, dia ada chemical, so dia adalah bukan inorganic. So atoms are organized in specific way. So maksudnya di dalam batu-batu ni dia ada atom-atom dia. Okay, so atom-atom dia adalah organized dalam specific way. So dia beza-beza untuk setiap mineral. Okay, so contoh-contoh ni, inilah yang kamu kena hafal. Okay, kamu kena hafal nama dia, function dia. Okay, kamu kena hafal lagi apa elemen di dalam dia. So chapter 4 ni is quite tricky, tapi juga harap kamu boleh hafal, okay. So, ni adalah a few stuff, okay, a few batu-batu ataupun mineral yang kamu kena tahu. So, macam contohnya aluminium oksida, okay. So, bila nama dia sudah aluminium oksida, sebab dalam chapter 4 ni kamu kena tahu nama dan juga apa di dalam. So, you have to know the names and also what's made up. Okay, what's inside of this mineral? So, for example, we have aluminium oxide. So, aluminium oxide ataupun aluminium oxide, this means you have aluminium and you also have oxygen. Okay, so macam tu saja untuk cara kamu kasih beza.
aluminium, and bila ada oksida ataupun oxide, this means you have oxide, this means you have oxygen. So aluminium, Al, aluminium lah obviously. Contohnya, if you have another one, calcium carbonate. Okay, so contohnya when you have calcium carbonate, you have also calcium. Okay, carbonate ni maksudnya dalam dia ada karbon dan juga oksigen. So itulah nama dia carbonate. Carbonate senang actually cara kamu hafal. Macam carbonated drink, dia ada gas kan. So gas yang ada dalam carbonate is oxygen. Okay, so dalam kalsium kamu ada carbonate, kalsium carbonate kamu ada carbon dan juga oksigen. Okay, so itu nama dia carbonate. So untuk chapter 4 macam itulah, kamu kena hafal nama dan juga apa yang di dalam. Okay, contohnya plumbum 2 sulfida. So plumbum 2 sulfida ataupun dalam bahasa Inggeris is plumbum 2 sulfide. So dalam ni ada plumbum dan dalam ni ada sulfur. Okay, so macam tu cara kamu hafal. Macam contohnya ferrum oxide, oksida ataupun ferrum oxide. So dalam ni ada ferrum dan juga oxide macam cikgu ajar tadi apa? Oksigen. Okay, so bila kamu dengar nama dia, terus kamu sudah tahu apa di dalam dia. I mean like, kalau kamu selalu tengok dia punya jadual, ada dalam kamu punya buku juga. Okay, dia ada jadual yang bentuk macam ni. Okay, dalam kamu punya buku. So dia akan beritahu apa yang ada di dalam. Okay, lagi you have ada beberapa lagi mineral dalam kita punya kerak bumi. Okay, contohnya ada marble. Marble macam mana kita buat our punya lantai. What? Limestone. Okay, limestone yang selalu kena guna. Okay, and then we juga ada a few ni granite. So granite ni selalunya kita guna untuk buat dinding ataupun kita buat lantai daripada granite. Macam ada, dia warna putih and then dia ada bintik-bintik hitam. Kalau kamu pernah nampak contohnya pergi maybe ada a few houses macam tu ataupun a few hotels, dia guna granite dekat wall, dia guna granite dekat lantai. So dia warna putih ataupun dia warna coklat-coklat sikit dan dia ada bintik-bintik hitam. So itu adalah granite. So dia ambil daripada kerak bumi and then kasih cantik dia punya hotel, dia punya tempat tinggal. So that's what's the use of mineral. Okay, that's what the use of mineral. One of it lah. Okay, so contohnya inilah yang kamu kena hafal. Contohnya macam kita ada aluminium oksida. So dalam dia aluminium dan juga oksigen. Right, and then kita have timah oksida. So dalam dia ada timah dan juga oksigen. Okay, so contohnya we have besi and oksida. So besi dan juga oksigen. Okay, so these are the things yang kamu kena hafal. Okay, macam contohnya magnesium carbonate. So dalam dia ada magnesium, dan bila cikgu cakap tadi carbonate, macam carbonated drink dia ada gas-gas kan. So dalam tu selain karbon, kamu juga ada oksigen. Okay, so and then contoh lagi kita ada ni besi sulfida. So dalam dia ada besi obviously dan juga sulfur. Okay, and then calcium carbonate. So dalam dia ni ada calcium, kita ada karbon dan juga macam cikgu cakap tadi carbonated drink dia ada gas. So gas apa? Oksigen. Okay, so ni adalah benda yang kamu kena hafal. Dia selalunya akan tanya dalam objektif. Okay, dia akan tanya like apakah yang ada dalam aluminium oxide? What's other minerals that you can find inside the aluminium oxide? Okay, jadi itulah soalnya question untuk chapter 4 awal-awal. Okay, so lagi selain tu yang kamu kena tahu, untuk chapter 4 kita ada dua jenis mineral. Okay, kita ada dua jenis mineral. Okay, so yang first kita ada unsur semula jadi. So unsur semula jadi ni adalah dia tidak aktif. Okay, minerals yang tidak aktif, dia tidak bergabung dengan unsur lain sebab nama dia pun sudah semula jadi. Right, dia sudah semula jadi. So dia tak akan bergabung dengan unsur lain. Dia wujud gitu-gitu dah dia. Okay, so that's the difference between unsur semula jadi dan juga sebahagian semula jadi. Bila saja ada perkataan unsur semula jadi, maksudnya dia pure. Okay, dia tulen. Dia tidak campur dengan apa-apa benda lain sebab semula jadi. Bila contohnya kamu jalan-jalan, ada mineral. Gitu saja rupa dia. Dia tidak akan
bergabung-gabung dengan benda lain. Dia wujud memang macam tu sahaja. Dia tidak campur dengan benda-benda lain. Contohnya bila kamu jalan-jalan, bukanlah jalan-jalan pun. Contohnya kalau kamu jumpa emas. So emas is pure. Dia tulen. Dia tidak akan campur dengan benda lain. Sebab itulah emas tu mahal. Because contohnya kalau orang pergi kerak bumi, gali-gali whatever and then jumpa emas. So emas tu adalah benda yang tulen. Semula jadi. Kamu jumpa emas tu, gitulah emas. And jual. Dia tidak lagi campur dengan benda-benda lain. Sama juga dengan perak. Belian. Okay, so belian is one of the thing yang memang mahal. So bila contohnya orang gali-gali dekat kerak bumi, okay, jumpa belian. So belian semula jadi macam tu, kristal. Dia tidak lagi campur dengan benda lain. And that's why benda tu adalah mahal. Okay, so another one we have sebatian semula jadi. So sebatian semula jadi macam nama dia pun sebatian. So maksudnya dia ada campuran. Right? Dia ada campuran. So macam ni, dia dah gabung dengan sebatian lain. So maksudnya mineral dia campur dengan benda lain. So dia bukan tulen. Okay, contohnya oksida, sulfida, karbonat dan silikat. Okay, so benda-benda ni kalau kamu tengok nama-nama yang macam ni, mereka adalah sebatian semula jadi. Dia ada campur dengan benda lain. Okay, dia ada campur dengan benda lain. Bila ada oksida, ada sulfida di dalam dia punya nama, then minerals tu adalah sebatian semula jadi. Dia dah bercampur. Contoh macam cikgu cakap tadi, aluminium oksida. Right? Maksudnya ada aluminium, ada oksigen. Ataupun aluminium sulfida. Maksudnya dia ada aluminium dan juga dia ada sulfur. So itulah maksudnya sebatian semula jadi. Dia dah gabung. Okay, dia dah gabung dengan benda lain. Okay, dia dah gabung dengan benda lain. So macam mana kamu mau tahu? Macam cikgu ajar tadi, dia mesti ada unsur logam dan unsur bukan logam. Contohnya unsur logam, kita ada contohnya aluminium oksida. Okay? So maksudnya unsur logam dia adalah yang kamu boleh jumpa dalam kamu punya periodic table. Okay? Yang elemen-elemen ni, dia ada unsur logam. Yang unsur logam adalah aluminium, unsur bukan logam adalah oksida, oksigen. So dapatlah aluminium oxide. Contoh. Itu adalah yang paling simple cikgu boleh bagi. Contoh lagi kita ada aluminium sulfide. Okay, aluminium sulfide. Okay, contoh aluminium. Okay, so apa yang unsur logam dekat sini adalah aluminium dan unsur bukan logam adalah sulfur. Okay, so dia ada gabung. Bila dia gabung, kamu akan dapatlah nama-nama macam aluminium oxide, iron oxide, tin oxide. Jadi, bila ada perkataan oxide, ada sulfide, ada karbonat, jadi maksudnya dia dah campur dengan benda lain. So, dia akan campur dengan logam dan juga unsur bukan logam. Okay, jadi kalau kamu ada apa-apa, kamu tanya cikgu. Okay, jangan malu-malu tanya. Then, ni, in English pula, the minerals, okay, minerals that we can find in our earth crust, okay, we can find them in one natural element ataupun natural compound. Okay, so dia samalah juga dalam bahasa Melayu tadi. So natural element contohnya macam silver, gold, carbon, maksudnya benda ni pure. It's pure. It will not mix up with the other element. If you found a gold or if you found diamond, then it's a pure mineral. So you don't have to add with another stuff and you can just sell it in a really high price sebab benda tu is really pure. But for natural compound, this means it has an addition. Okay, it has addition with other stuff. For example, here in English, kita ada unsur bukan logam. Okay, we also have this unsur bukan logam. Okay, so contohnya macam ni. Combines with oxide, combines with carbonate, combines with sulfide. So itu adalah natural compound. Maksudnya dia ada combine dengan benda lain. Dia combine dengan oxide which is oxygen. Dia combine dengan carbonate which is carbon and juga oxygen. Dia juga gabung dengan sulfide which is contohnya sulfur. So that's why bila ada metal, iron bergabung dengan oxygen dapatlah iron oxide. When metal, calcium combine with carbonates,
it will become calcium carbonate. And also similar with iron, gabung with sulfides, then you're going to get iron sulfides. Okay, so tu adalah beza natural compound dan juga natural element. Okay, so ni lah yang cikgu cakap tadi. Okay, so natural compound and also natural element. So when you look at here, okay, oxygen combined with metal oxide. Okay, so oxide, contohnya metal campur dengan oxygen, kamu akan dapat metal oxide. Metal adalah iron, and then campur dengan oxygen, you akan dapatlah iron oxide. So another metal, contohnya copper, when you campur dengan oxygen, then you're going to get copper oxide. Okay, and for example, if it mix with carbonate, so macam cikgu cakap tadi, carbonate adalah carbon, and then kamu ingatlah fizzy drink kamu tu kan, dia ada gas, tapi dalam gas ini adalah oxygen. Okay, so you have oxygen plus carbon. So contohnya when you have metal, contohnya sodium. Okay, sodium is the metal. Campur dengan oksigen, campur dengan karbon, you akan dapat sodium carbonate. Contoh lagi, if you have another metal, okay, zinc contohnya metal. Dia campur dengan oksigen, campur dengan karbon, kamu akan dapat zinc carbonate. Okay, and for sulfur, for example, sulfides. Sulfides ni, it happens when a metal mix with sulfur. So, itulah nama dia sulfides. So, contohnya we have metal, contohnya copper, okay, metal kita. Then we have sulfur. So, bila copper campur dengan sulfur, we akan dapat copper sulfide. And then, when we have silver, contohnya, campur dengan sulfur, kita akan dapat silver sulfide. Okay, so silicates ni adalah is when your metal dia gabung dengan oksigen campur dengan silikon. Okay, so metal contohnya calcium. Okay, campur dengan oksigen, campur dengan silikon, dapatlah calcium silicate. Ataupun when you have metal, contohnya magnesium, campur dengan oksigen, campur dengan silikon, dapatlah magnesium silicate. Okay, so that's the end of the slide. Nanti kalau kamu ada apa-apa soalan, kamu boleh tanya cikgu. Okay, seperti biasa. And nanti kita akan cuba try buat beberapa latihan as kita masuk bab 4 ni. Sebab bab 4 actually quite difficult. They're more on chemicals. Jadi kalau kamu ada apa-apa soalan, okay, kamu tanya sahaja cikgu.